Okay, bahagian 8D. Jasraj membeli unit amalan saham R pada 1 Januari 2018 berjumlah RM200 pada harga RM85 uh, seunit. Se so, berapa unit dia beli kita tak tahu. Kita tahu jumlah saja. Kemudian, dia meneruskan pembelian unit dengan jumlah RM200 sebulan selama satu tahun. Setiap bulan ya. Dia melabur RM200 untuk membeli saham tu. Harga pembelian seunit amanah saham adalah berbeza-beza berdasarkan harga pasaran setiap bulan. Pada 31 Disember, dia memegang uh, unit sebanyak ini. Okay, so nak, nak buat apa sekarang? So, hitung purata kos se-share bagi pembelian unit amanah saham itu. Okay, so formula, rumusnya. Rumusnya, purata kos se-share ialah uh, jumlah kos pembelian bahagi dengan jumlah unit pembelian, right? Okay, <coughs> tahu tak jumlah kos pembelian? Dalam soalan dia sebut, Uh, kemudian dia meneruskan pembelian unit saham dengan jumlah RM200 sebulan selama setahun. Maksudnya setiap tahun dia akan melabur RM200. Jadi dalam <coughs> setahun kita ambil RM200 darab dengan RM12. Jumlah unit yang dia beli kita ikut sajalah RM3,000. 5.62 unit. Okay. Dengan menggunakan kalkulator, jawapan ialah 0.7728 uh, RM. Huh? Seterusnya bahagian 2. Okay. Dah dapat ya? Yeah. purata cost share. Uh, bahagian 2 pula. Hitung jumlah unit yang diperoleh jika dia membeli unit amanah saham sekaligus dengan 2400 pada bulan Januari okey now ini kita kena tengok apa yang berlaku pada Januari pula dia membeli amanah saham pada Januari apa yang terjadi dia gunakan kosnya RM200 <tuh> dan pada masa itu 85 Sen, ya, uh, 85 sen seunit. So apa yang kita nak sekarang ialah hitung jumlah unit yang dibeli. Ini satu unit. Okay, tapi sekarang dengan jumlah 2400 sekarang dengan jumlah uh, 2,400 dan setiap satu 85 unit. Kita nak cari berapa unit yang dapat uh, uh Just Raj beli. So untuk mencari bilangan unit pula, kita bahagi dengan kos seunit lah. Kos seunit bahagi dengan jumlah pelaburan yang kita ada. Okay. Dari situ kita dapat 2823.53 unit. Ini jawapannya. Okey. Bahagian 3. Antara pembelian secara berasingan dan berturutan dan pembelian sekaligus. So sekarang ada dua dua strategi di sini. Satu ialah strategi pertama di mana setiap bulan 200 dilaburkan. Untuk satu tahun maksudnya jumlah ialah 2,400 lah. Lepas tu jumlah unit yang didapati ialah yang ini, 3,000. Kalau banding dengan kalau beli sekaligus, bilangan unit yang kita ada lebih kurang daripada uh, kalau dibanding dengan pembelian secara berasingan dan berturutan. This one is called separately and continually purchase. <coughs> Yang ni pembelian sekaligus lump sum purchase. Jadi kamu nampak tak dia 85 sen seunit manakala kalau kita gunakan uh, pem pembelian secara berasingan dan berturutan kita sudah menurunkan berjaya menurunkan cost se ya 77 sen berbanding dengan 85 sen. Kalau kita tengok satu unit tak banyak beza kalau pembelian saham biasanya beribu-ribu. So dari beribu-ribu tu dia akan membawa perbezaan yang sangat tinggi. So sekarang kita kena kita kena bincangkan yang mana satu lebih bermanfaat lepas tu kita kena jelaskan. Ah ha, itu kamu kena kita panggil Membeli pena akulan ya. Give reasoning So cara yang mana satu Lebih Bermanfaat So mestilah cara Cara Pembelian Secara Berasingan Dan berturutan Berasingan dan berturutan It has to be separate and continuous Okay lebih bermanfaat. Kita kena jelaskan macam mana kita nak jelaskan sebab cara ini menurunkan menurunkan cara ini berjaya menurunkan kos se share saham kita Okay, bukan itu sahaja kos se share dan juga bilangan unit pun bilangan unit lebih tinggi. So dia ada dua kebaikan. Bilangan unit lebih tinggi tapi kos se share dengan yang uh, adalah lebih rendah. Walaupun dalam kedua-dua keadaan jumlah pelaburan adalah sama. Okey.